الدارين آمين يا رب العالمين. وقال بعضهم إنه يلي. Sebahagian para ulama berkata orang fasik bisa menjadi wali. Okey, jadi sekarang ni perbincangan tentang wali. Disyaratkan bagi wali itu mestilah adil. Wali mestilah orang yang adil. Jadi itu pandangan muktamad dan itulah yang dipegang. Okey, pengarang sini bawa pandangan kedua. Waqala ba'dhum, kata sebahagian daripada mereka para ulama, terutamanya mutaakhirin daripada Syafi'iyah, dia kata yali, innahu, orang fasik ini boleh jadi wali. Kalau wali fasik boleh, katanya. Jadi bagaimana mereka nak fahamkan hadis tu? Hadis yang Nabi kata tidak ada nikah kecuali dengan wali dan syahid yang adil. Nampak tak? Jadi panjang perbincangannya. Sebahagiannya mengatakan pada zaman sekarang ni payuh sangat nak cari wali yang tidak adil. Maka kalau fasik pun tidak ada masalah untuk dia menjadi wali kepada anak dia. Kalau ikutnya tak boleh jadi wali lah, kena beralih kepada yang lebih jauh, wali lain pula. Okey. Walladhi ikhtarahum Nawawiyyu kamin salahi was-subki ma afta bihi al-Ghazali min baqa'i wilayati lil-fasiqi haythu tantaqilu lihakimin fasiqin. Pendapat pilihan An-Nawawi sebagaimana Ibnu Salah dan As-Subki adalah fatwa Al-Ghazali bahawa kewalian tetap di tangan wali yang fasik jika sekira dipindah tangankan malah dipegang hakim yang fasik. Okey, sekarang ni maka ada pandangan yang tengah lah, cuba nak menengahkan dan nak cari jalan keluar. Nampak tak? Terutamanya untuk mengelakkan masalah fasik ni. Zaman sekarang nak cari fasik, nak cari tidak fasik tu payah. Nampak tak? Kerana fasik tu terjadi bila buat dosa besar walaupun sekali. Dosa besar sekali buat, dah dikira fasik dah. Dah dikira fasik. Tinggal semayang sengaja, fasik dah. Tak bagi nafkah ke bini, fasik dah. Apa? Dosa kecil dibuat berulang-ulang kali jadi fasik juga. Nampak tak? Ngupak makanan harian, contoh. Tak. Ya, dia makanan harian. Nah. Jadi, tengok maksiat tak terlepas tiap-tiap hari. Jadi benda begitu nak mengatakan ciri adil, ciri tidak fasik sebagaimana yang disebut dalam syariah tu payah sangat. Jadi hak fasik siapa? Wali perempuan itu. Dah terhakim, terhakim fasik kok. Kenapa tak? Jadi nak cari kok mana? Maka Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, walladhi ikhtarahum Nawawiyyu, dan pandangan yang dipilih oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi ni maklumlah dalam mazhab Syafi'i ini di antara muharrir mazhab, orang yang kita panggil mentangkih, mentahrirkan mazhab, orang yang menilai balik mazhab, pandangan-pandangan ashab sebelum tu, orang yang tapih balik pandangan sehingga hak dapat kepada kita ni pandangan hak betul-betul murni. Itu tugas Imam Nawawi dan Rafi'i sebelum tu. Jadi Imam Nawawi serta Rafi'i ni mujtahid dalam mazhab kita. Nampak tak? Maka Imam Nawawi rahimahullah memilih kabni Salah seperti pandangan Ibnu Salah, Was-Subki dan Imam Tajuddin As-Subki.
Subki ini dua orang. Subki ini dua orang. Taqiyuddin pun As-Subki ayah, Tajuddin As-Subki anak. Jadi kemungkinan besar ni makna kepada ayah lah. Bila ayah anak biasa ikut pandangan ayah dia lah, iaitu Imam apa nama Taqiyuddin As-Subki. Jadi seperti mana Ibnu Salah serta Imam Subki, ma'aftabi, mereka semua pilih ma'aftabihi al-Ghazali, pandangan yang berfatwa dengannya oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali sebelum laka ni, awal daripada Nawawi, awal daripada Ibnu Salah, awal daripada Imam Subki. Dia itu orang selepas murid kepada Imam Haramain. Imam Haramain ni besar jasa dia. Dia kumpulkan segala pandangan-pandangan ashab. Ashabul wujuh ada daripada anak murid Imam Syafi'i, lepas Imam Syafi'i tu, dalam kitab Nihayatul apa nama ni, Nihayatul Matlab. Nihayatul Matlab Imam Imam Haramain. Maka dalam Nihayatul Matlab tu ada panjang tu kitab itu, maknanya akhir-akhir ni baru dikeluarkan dan ditahqiq. Jadi murid kepada Imam Haramain, Imam Al-Ghazali rahimahullah ini, dia memilih pandangan-pandangan tersebut dan difatwakan. Apa yang difatwa dalam masalah ini? Min, ini bayaniyah, ma, bayan kepada ma. Min baqa'il wilayah, dia memilih pandangan yang mengatakan kekal kewalian itu lil fasiqi, bagi wali yang fasik. Haifu tantaqilu ila hakimin fasiqin, sekira-kira akan berpindah kepada hakim yang fasik juga. Kalau hakim, wali fasik dah, wali fasik. Kalau tidak, wali tak boleh jadi hakim, akan pindah kepada, tak boleh jadi wali, si bapak katalah, si bapak ni tak boleh jadi wali. Wali yang secara nasab ni tak boleh jadi wali, berpindah kepada wali hakim. Hakim fasik juga katanya. Jadi baiklah kekal kepada wali asal. Itu maksud. Jadi maknanya tak payah pindahlah ke wali hakim, sebab wali hakim nak pindah kepada wali hakim, wali hakim fasik juga. Maka kekal lah, tak apalah wali secara nasab, wali yang asal pun fasik, tak apa. Okay. Itu yang dipilih oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala. Kemudian kata dia, walau ta'abal fasiqu taubatan sahihatan zawwajaha dan ala ma'tamadahu syaikhuna kaghairihi. Bila wali fasik itu bertaubat dengan taubat sahih, maka dengan seketika itu juga bisa mengawinkan menurut pendapat yang dipedomani oleh guru kita sebagaimana ulama selain beliau. Jadi isu wali ni mudah sikit. Dia tak macam saksi. Tak macam saksi. Kata pengarang kita ni, lau walau tabal fasiqu, kalaulah orang fasik itu bertaubat, taubatan sahihatan, taubat yang sah. Taubat yang sahih. Taubat yang sahih. Apa maksud taubat yang sahih? Taubat yang betul-betul taubat. Bagaimana taubat yang betul-betul taubat tu? Yang mencukupi syarat dia. Yang mana syarat yang tak dapat tidak ada tiga, iaitu kena berhenti buat dosa itu, kemudiannya kena menyesal atas perbuatannya itu, dan berazam tidak akan diulangi lagi. Tiga tu. Waktu tak dapat tidak, tiga. Tinggal lagi kalau ada dosa berkaitan dengan meninggalkan suruhan, kena qada. Mengambil harta orang, kena pulangkan balik. Tambah syarat, syarat tu akan tambah. Tapi hak tiga tu pasti. Itu mesti pasti. Maka itu tiga taubat yang sahih itu. Bukan maksud taubat yang sahih, bukan maksud dia berhenti lepas tu takkan buat selama-lamanya, dengan maksud kalau buat jadi batal taubat lama. Tak. Dia berazam tak mau buat lagi. Azam tu yang nak tu. Bukan makna
hakikatnya tak akan berlaku lagi. Sebab apa berlaku masa depan tu tak tahu. Masa dia taubat tu dia bahasah sungguh-sungguh. Sebab apa? Sebab ada juga orang berhenti ni tapi berhenti kejar. Berhenti sekejar musim PKP ni, berhenti sekejar. Lepas PKP tak balik contohnya. Itu dah panggil taubat lagi. Tak? Ada apa-apa berhenti dah daripada main daun teruk kan? Judi? Tak boleh yang main daun teruk, tangan pakai sen. Nampak dia orang kan? Nampak tak? Apa dah tak pergi kolok lah ni, tak pergi Thailand ni. Tak gok dah, tua dah. Nampak tak? Tak ada taubat. Dia kena azab dan kena berhenti. Tinggal tu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ya, kalau cukup syarat taubat tersebut, maka dikira taubat yang sahih. Bila bertaubat taubatan sahihatan zawwaja halan, wali boleh menikahkan dengan segera. Boleh nikah dulu. Boleh nikah halan ala ma'tamadahu syaikhuna, mengikut pandangan yang dipilih, dipegangkan dia oleh guru kami, iaitu Ibnu Hajar Al-Haytami kaghairihi, seperti yang lain. Guru kami itu Ibnu Hajar lah, guru kepada Syekh Zainuddin Al-Maribadi. Jadi itu pandangan yang dipilih oleh Ibnu Hajar dan selain daripada beliau. Lain dengan saksi. Kalau saksi dia kena ada tempoh, tempoh pengawasan, tempoh memastikan istibrak tu. Ni mudah tu istibrak nak tengok betul ke tak dia ni taubat sungguh. Setahun. Adapun wali tak ada seteruh. Sebab itu yang nak menikahkan juru-juru nikah ni, moleklah sebelum daripada akad nikah tu suruh wali bertaubat. Suruh wali bertaubat. Nampak tak? Dah, buat apa suruh taubat? Mana awak tahu saya buat dosa? Dah bukan masalah tu, suruh taubat je lah. Ke tak ada dosa? Untuk jawab balik, mesti tak ada dosa ke? Nampak tak? Taubat ni wajib. Jadi bila itu suruh taubat dulu. Bila taubat, kurang-kurangnya dia menikah dalam keadaan ketika itu dia telah berada dalam keadaan tidak fasik, maka boleh menikah. Ya? Habis. Lakin alladhi qalahu shaykhani innahu la yuzawwiju illa ba'da istibra'i wa'tamadahu as-subkiyyu. Kata dia, tetapi menurut pendapat dua guru kita, menurut pendapat dua guru kita adalah bahawa belum bisa mengahwinkan kecuali setelah istibrak selama satu tahun. Dan pendapat ini dipedomani oleh As-Subki. Okay. Jadi sekarang ni dia bawa khilaf pula. Dia bawa khilaf pula. Dia kata, guru dia kata, kalau taubat segera, boleh kahwinkan terus. Tak ada tempoh-tempoh dah. Lakin alladhi qalahu syaikhan, tetapi pandangan yang dikatakan oleh syaikhan, oleh dua orang syekh. Syaikhan ini merujuk kepada siapa dia? Merujuk kepada Imam Nawawi dan Rafi'i. Menurut kepada Imam Nawawi dan Rafi'i. Apa pandangan Nawawi Rafi'i? Annahu la yuzawwiju, bahawa sesungguhnya wali tidak boleh menikahkan illa ba'da istibrak, kecuali selepas diistibrak. Dipastikan dia ini betul-betul tidak fasik, ada tempoh istibrak setahun sebagaimana diterjemah. Ada istibrak tu tempoh untuk pelepasan, tempoh pengawasan kita panggil. Selama mana? Selama satu tahun. Dia lain dengan istibrak hamba. Hamba pun dipanggil istibrak lah. Itu untuk nak dia boleh diistimtak oleh tuan orang lain waktu tempoh sekali hit. Ni istibrak dalam masalah saksi atau masalah fasik ini ialah setahun.
Jadi Imam Nawawi Darafi'i mengatakan tak diharapkan sama. Bila nak pastikan dia tidak pasti, kena tunggu tempoh istibrak selama setahun. Wa'tamada Subki, dan itulah yang dipegang, dipedomani oleh Imam Subki. Okay. Jadi nampak tu ada berlaku khilaf. Ibnu Hajar seperti orang lain, yang lain tu maknanya Syekh Zakaria Ansari, Khatib Syirbi Asyarbini, kemudian Imam Syekh Ramli. Okay. Jadi mereka semua ni orang mutaakhirin tu. Ibnu Hajar sah-sah lewat ni, mereka kata kalau taubat segera boleh akad nikah. Tapi Imam Nawawi Rafi'i hak dulu awal, Imam Nawawi Rafi'i awal lagi daripada Imam Syekh Ibnu Hajar ni, dia kata kalau taubat sekalipun kena tunggu setahun kau. Nampak di situ berlaku perbezaan dalam masalah fatwa. Apa sebab berlaku ni? Kemungkinan besar kerana fasadul zaman. Masa tersebut tu ramai orang wasak dah. Masa tak sama macam dulu dah. Sebab kohor lama, kohor kediam, kohor lama ni orang nak cari hak baik, hak cari hak molek macam zaman dulu payah. Zaman Imam Nawawi Rafi'i boleh jadilah. Maknanya apa nama ni, orang adil tu mudah. Nampak tak? Cuba pada zaman terkemudian ni, zaman hatta zaman mu'alif sendiri dah, siapa mengatakan bahawa kalau fasik sekali pun tak ada masalah. Bahkan orang ni kalau ditaubat serta merta, dia boleh kahwinkan anak di bawah kewaliannya itu. Okay, boleh. Jadi tengok fiqh ni dia tidak kerah, dia tidak tu, dia ada sebahagian dia anjal, boleh berubah. Terutamanya yang melibatkan tentang muamalat, melibatkan tentang benda yang berkait dengan manusia, berkait dengan huruf perubahan, itu memang kita nampak perbezaan hukum itu berlaku. Perbezaan hukum itu berlaku. Itu memerlukan kepada mufti, orang yang boleh faham wakil, faham situasi dengan sebenar. Kalau tak faham situasi kadang jadi fatwa yang pelik, fatwa yang tak kena dengan situasi. Okay, habis. Katanya habis besar berkaitan dengan masalah fasih. Wala li raqiqin kullihi wa aw ba'dihi li nafsihi wa la li sabiyyin wa majnunin li nafsihi ma aidan wa in taqatta'a al-jununu taghliban li zamanihi al-muqtadi li salbil ibarati. Bukan ibadat ibarat dah. Ibarah salbi al-ibarah, jangan tengok ni ada huruf Arab. Ibarah siapa bawa Arab? Ra. Okey, salbi al-ibarah bukan ibadah tu, dah tu jadi ruhan. Fayuzawiju al-ab'adu zamanahu faqat wa la tuntadharu ifaqatuhu. Kewalian tidak sah dipegang budak mana hamba ni? Budak masa hamba. Baik budak mutlak sama ada hamba penuh maupun mubad'ad, hamba separuh, hamba sebahagian. Mubad'ad ni hamba sebahagian. Kerana sifat kekurangannya, begitu juga anak kecil. Kecil tak jadi wali pak, atau orang gila. Kerana sifat kekurangan mereka pula, sekalipun gilanya tempoh-tempoh dia. Sekalipun gilanya tempoh-tempoh, kerana menenangkan adanya tempoh, dia gila yang membuat sesuatu pernyataan tidak terpakai. Terjemah betul. Pernyataan tidak terpakai. Terjemah tu betul tak? Jadi tapi salbil ibarah, kat ibadah tu. Maka wali yang lebih jauh dari wali yang gila memegang kewalian dalam tempoh kegilaan sahaja, serta tidak usah ditunggu gila menjadi sembuh.
Sekarang ni masih bab wali. Tadi masalah wali tu mesti adil. Syarat lain ni mesti wali tu rasyid kan. Apa wali rasyid ni? Wali yang kita kata balik, berakal, warah dan semuanya. Dan juga mesti wali itu bukan hamba. Sebab tu katanya wala li raqiqin. Wala li raqiqin. Ai maksud apa? Ai wala wilayata li raqiqin. Tidak ada kewalian bagi hamba. Kullihi au ba'dihi. Kullihi au ba'dihi. Hamba penuh atau hamba sebahagian, tak kira. Hamba penuh ni maknanya dia hamba betul. Hamba sebahagian dia akan jadi apabila dia itu milik ramai. Kita katalah dua orang. Dua contoh je, tak mesti dua. Hamba itu dua orang pakat beli seorang hamba. Dua orang pakat beli seorang hamba. Tiba-tiba salah seorang nak merdeka. Seorang ni dia nak merdeka. Maka bila dia merdeka, bahagian separuh dia tu kira merdeka lah. Jadi hamba ni dikira hamba merdeka separuh. Apa dah? Kalau seorang lagi tu saya tak mau merdeka, apa? Jadi hamba ni hamba, hamba separuh. Maknanya kalau sebelum ni gilirannya dikira giliran hari, sari kepada tuan pertama, sari kepada tuan kedua. Seorang tuan merdeka dah. Jadi masa hari tuan hok memerdekakan dia, dia kerja sendiri, dia ikut dia. Masa hari hok dia ada tuan, dia kena kerja dengan tuan. Hari lain dia free. Ha, nampak? Boleh. Jadi hamba ni tak kira. Hamba penuh, hamba separuh, dia tak boleh jadi wali. Linafsihi, kerana kekurangannya. Ha, ni kurang lah. Kerana dia kurang, dia tak boleh milik penuh lagi. Sebab ada sebahagian daripadanya hamba, walaupun sikit. Wala li sabiyin, dan juga tidak ada kewalian bagi budak. Budak tak boleh jadi wali. Kanak-kanak lah. Wa majnunin, orang gila. Linafsihima, kerana kekurangan mereka berdua. Budak kecil dan orang gila ni dikira kurang. Aidan, dia tak boleh tasarruf diri sendiri. Ha. Kurang macam mana? Dia tidak boleh tasarruf diri dia sendiri. Dia tak boleh uruh diri dia sendiri. Macam mana dia nak uruh orang? Dia nak menikahkan orang ni. Ha, sebab itu taksir tu jelas sangatlah. Wa in taqatta'a al-junun, ghayah orang gila ni tak diterima dia tu jadi wali. Wa in taqatta'a al-junun, walaupun terputus-putus gila. Sekejap gila, sekejap dok, sekejap gila, sekejap dok. Ah ha, kalau gitu tak boleh ke? Tagliban li zamanihi, kerana memberatkan kepada tempoh zamanihi, zamanil junun. Zamanihi zamanil junun. Diberatkan tempoh gila al-muqtadi li salbil ibarah, yang menuntut supaya dinafikan ibarat perkataan dia. Bila orang gila ni cakap, kita tak boleh ambil kira, betul tak? Orang gila cakap tak boleh ambil kira. Salbil ibarah ni menafikan ibarat perkataan percakapan. Orang gila percakapan boleh ambil kira tak? Boleh ambil kira. Dia katalah benda pun tak? Dia kutuklah apa-apa pun, dituduh orang pun tak pakai. Orang dah dia gila. Jadi kalau dia nak akad nikah, macam mana nak jadi wali? Akan itulah tidak boleh dia jadi wali, kerana perkataan dia tu dinafikan i'tibar. Fayuzawijul ab'adu, maka siapa yang menikah? Menikah oleh al-ab'ad, wali hak jauh. Wali hak jauh lah menikah. Berpindah. Tak ada ayah, kerana ada masalah tadi. Ayah tak boleh jadi wali kerana masalah tadi. Maka beralih kepada datuk. Datuk tak boleh, beralih kepada adik, adik beradik. Ha, bawa. Okay. Wala tuntazaru ifaqatuhu, maka tidak ditunggu baik dia. Sedar ni, sedar gila tadi. Dah kita tunggulah sedar. Tunggu sedar lah wali ni. Adik-adik tunggulah, beralih tunggu. Nampak tak? Naam, istidrak. Adik-adik tunggu tu, betul lah. Kata dia, in qasura zamanul jununi kayawmin fi sanatin untuzirat ifaqatuhu. Memang jika tempoh gila hanya sejenak, misalnya satu hari,
per tahun, maka ditunggu menjadi sembuhnya. Dia kata dakwah tunggu tadi betul lah, dakwah tunggu. Tapi kalau pendek tempoh gila tu, tempoh gila tu pendek, dan kita boleh tahu. Dah. Contoh kayaumin fi sanatin, sehari dalam setahun. Jaga ni dah setahun ni dok kena dia. Dok kena. Ya mari tiap tahun ada orang sehari contohnya. Okey, ada orang jadi gitu. Ada orang jadi bulan gambar pun gila. Ada. Bolam sor. Ada itu air pasang. Baru gila. Banyaknya gilanya bila? Banyak gila boleh bila mula gaji. Tu banyak ramah gila tu gila beli. Kenapa tu? Boleh gaji. Itu tak ada masalah tu. Ni gila sungguh ni. Jadi kalau umpama sehari dalam setahun untuk zirat ifaqatu, ditunggu sembuhnya, ditunggu sedar, tunggulah sekejap. Nampak tak? Jadi benda ini kena tengoklah. Kalau makna tempoh itu sekejap boleh ditunggu, tunggu. Kalau tidak, beralih kepada yang selepasnya. Habis. Kemudian katanya wakabil jununi du alamin yushghiluhu 'anil nazari bil maslahati wa muhtallin nazari wa muhtallin dalam tu bagi bawah wa muhtallin nazari binahwi haramin wa man bihi ba'da al-ifaqati atharu khabalin tujibu hiddatan fil khuluqi, dihukumi sebagai orang gila, iaitu orang berpenyakit yang membuatnya tidak normal dalam memikirkan kemaslahatan. Orang yang pikirannya tidak normal sebab semacam lanjut usia, dan orang yang setelah sembuh dari gila mendapat komplikasi kegilaan yang membuat tindak tanduknya tidak normal. Okey, sekarang ni gila tu maklumlah, afadallahu min. Jadi itu jelah kalau gila. Hak seumpamanya ke mana? Wa kadhil junudi, dan seumpama orang yang gila, zu alamin, orang yang berpenyakit, yushghiluhu, yang menyibukkan dia, anin nazari bil maslahati, daripada dia meneliti kemaslahatan. Dia ada nyakit yang menyebabkan dia tak boleh nak fikir secara maslahah. Nampak? Tak boleh nak fikir secara maslahah, tak boleh nak fikir betul. Kebaikan, maslahah ni maslahah perkahwinan. Anak dia nak kahwin tak, anak puan dia tak kahwin, ikutlah penyakit mana-mana penyakit. Yang menyebabkan dia, menyibukkan dia daripada meneliti tentang kemaslahan, kemaslahatan. Wa muhtallin nazari, dan juga orang yang muhtal nazar ni makna fikiran dia cacat ataupun tidak elok. Fikiran tidak elok. Muhtal ni makna rosak. Rosak pemikiran. Rosak pemikiran. Ada juga gitu. Dia tak gila, tapi kalau bak masalah fikir tak, dia tak nak pergi contohnya. Ataupun dia akan jadi marah ke guana, dia jadi panah barang dan seumpamanya. Muhtallin nazar, orang yang cacat pada pemikiran pemerhatian. Binahwi haramin, dengan seumpama haramin. Haramin ni tua sangat. Air jadi tak apa molek dah fikir. Fikir tak apa molek dah. Kadang-kadang ingat, kadang-kadang tak ingat. Itu muhtalin nazar. Binahwi haramin, dengan seumpama tua. Waman bihi ba'dal ifaqati atharu khabalin, dan orang yang dengannya ada padanya, man bihi, yang ada padanya, ba'dal ifaqah, selepas daripada sedar, atharu khabalin, kesan-kesan khabal. Khabal ni apa? Khabal ni makna dia anak beranak gila kok. Khabal ni makna tiga suku putus ayah.
Dah sama lah tu. Khabar dak apa, dak apa, dak apa cukup. Dah cukup, dak apa cukup. Nama dah. Orang tu dia gila. Depa tu baik, lepas tu baik. Ba'dal ifaqah, lepas dia sedar, lepas baik tu, kesan tu ada lagi. Tahulah. Kesan tu ada lagi. Itu atharu khabar. Kadang-kadang nak mari ingat balik tu, masa tu tak boleh, tak boleh jadi wali. Pindah kepada orang lain, pindah kepada orang lain. Atharu khabali tujibu hiddatan fil khuluqi, yang menyebabkan dia jadi tegas, atau ni bukan tegas, hiddah ni makna jadi tajam pada akhlak. Tajam pada akhlak ni makna buruk akhlak ataupun jadi rosak pada akhlak. Hiddah. Jadi maksud hiddah tu maksudnya asalnya tajam lah. Tapi di sini akhlak tu jadi tak boleh. Tujibu hiddatan fil khuluqi, menyebabkan dia jadi keras ataupun jadi teruk, jadi tidak elok pada akhlaknya. Tak boleh cakap sikit marah contohnya. Tak boleh tanya sikit naik angin. Jadi benda-benda gitu, maka ketika itu dia tak boleh jadi wali. Tak boleh jadi wali. Dia tak boleh dapat memikirkan maslahah kepada kepada anak kewaliannya itu. Habis. Maka ketika itu macam mana? Apa yang perlu berlaku? Wayang kulu diddu kullin minal fisqi warriqi wassiba waljunun wilayatan liab'ada la lihakimin walau fi babil wala. Katanya kebaikan kebalikan, kebalikan di atas semua, yakni ada kebalikan lawang-lawang-lawang. Itu lawang kepada kau semua tadi, iaitu adil, merdeka, mukallaf, iaitu kefasikan, kebudakan, keadaan masih kanak-kanak dan gila. Masih masih kanak-kanak dan gila. Itu dia kata memindahkan hak kewalian kepada wali yang lebih jauh, tidak kepada wali hakim sekalipun dalam bab wala. Okey. Sekarang ni apabila berlaku masalah tadi, bila berlaku masalah tadi, mana wali syaratnya ada begian-begian kan? Kalau tidak sedemikian, wayang qulu diddu, dan berpindah, memindah. Naqala yang qulu memindah. Diddu kullin, lawan setiap yang tersebut. Apa dia? Setiap apa? Minal fiski, daripada apa nama ni, fasik, kefasikan. Warriqi, perhambaan. Wasiba, kanak-kanak. Waljunun, dan gila itu. Lawan setiap itu akan menyebabkan pindah wilayatan, memindah akan kewalian liabada, kepada wali yang lebih jauh. Jadi kalau berlaku kepada wak dekat, akan berpindah kepada wali abad. Lali hakimin, dia tidak berpindah kepada hakim. Tidak berpindah kepada kepada hakim. Dalam masalah ni, nanti mungkin lepas ni dia akan sebut aku, ada beberapa masalah yang mana kewalian berpindah kepada wak jauh, daripada dekat wak jauh. Dan ada kewalian berpindah daripada wali hakim, pindah kepada wali hakim. Dalam masalah ini, pandangan muktamadnya berpindah kepada wali hak lebih jauh. Hak dekat tu ada masalah tadi, maka berpindah kepada wali yang lebih jauh. Walau fi babil wala, walaupun pada masalah bab wala. Wala ni makna penguasaan hamba, penguasaan hamba. Bab wala ni dia akan terang lepas pada tu. Terang lepas pada ni sikit ni, ayat lepas tu. Okey, apa kata dia? Hatta law a'taqa syakhsun amatan wa mata 'ali ibnin saghirin wa akhin kabirin kanatil wilayatu lil akhi la lil hakimi 'ala al mu'tamadi. Ini contoh walaupun pada bab wala. Ini nak dia bawa tanzir lah,
Tazir makna persamaan. Dalam masalah ni berpindah kepada abaan, sebagaimana hatta sekalipun dalam bab wala, walaupun pada bab penguasaan hamba, dia berpindah juga kepada wali yang abaan. Wali abaan tak berpindah kepada hakim. Contoh, sehinggakan apabila seorang memerdekakan budak wanitanya, kemudian mati meninggalkan anak masih kecil dan saudara lelaki telah balik, maka kewaliannya berpindah kepada saudara lelaki, bukan kepada hakim, menurut pendapat yang muktamad. Ha, jadi ini yang kata walau fi babil wala ni. Ha, contohnya, hatta law a'taqa syakhsun amatan, kalau seorang tu dia merdekakan seorang hamba perempuan. Dia ada hamba, ada hamba perempuan. Ha? Dia merdekakan hamba tu. Ha, merdekakan hamba perempuan tu. Jadi walak milik siapa? Walak tu makna penguasaan dia. Merdeka merdeka dah. Merdeka merdeka dah, tapi al-walak liman a'taq. Walak itu milik kepada orang yang merdeka. Tiba-tiba mati. Wa mata, mati. Jadi sahibul walak yang asal, yang mempunyai hak penguasaan. Walak ni maksudnya kalau perempuan ni nak nikah lagi, kalau tak, dia akan tu, apa ni, akan wali dia itu ialah orang merdeka dia. Perempuan tadi sebab dia itu hamba kepada dia, pernah dimerdekakan, dia pernah jadi hamba pada seseorang dan dimerdekakan. Kegi perempuan ni mati, harta saka boleh kepada hak ada walak. Kalau tak ada, ahli keluarga. Nampak? Boleh kepada tuan hak pernah merdeka dia tu. Kalau nak nikah, wali dia tak ada wali, wali dia ialah tuan dia. Wali dia ialah tuan dia. Okey, maka tuan hak dulu. Sekarang ni kalau dia merdeka hamba, wa mata, tiba-tiba dia yang merdeka tadi mati. Mati meninggalkan siapa? Mata ani bening sagirin, mati meninggalkan anak kecil seorang. Wa akhin kabirin, dan saudara lelaki hak besar. Ha. Jadi kalau ikut tu hutang akan pergi kepada anak dulu lah. Tak, pemilikan, pemilikan ni hak paling dekat. Ha, walak itu akan pergi kepada anak, tapi anak kecil. Maka berpindah kepada dalam kes ni ada saudara lelaki. Ha, kalau ada bapak dah tak apalah, tapi sekarang ni dalam kes ni ada hak disebut saudara lelaki. Maka kalau ada anak kecil seorang dan ada saudara lelaki yang besar, kanatil wilayatu lil akhi la lil hakimi. Wilayah itu, kewalian itu milik kepada saudara lelaki hak besar, bukan kepada hakim. Alal mu'tamadi, atas kau yang mu'tamad. Mana hakim tak ada, tak ada hak sini. Kalau dia nak nikah pun, adik-beradik hak besar tadi nikah. Ha, nampak tak? Ha, okay. Habis. Kemudian katanya wala wilayata aidan li unsa fala tuzawwiju imra'atun nafsaha walau bi idni man waliyaha wala banatiha khilafan li abi hanifata fihi ma. Sekarang ni masalah berkaitan perempuan boleh tak jadi wali, tidak boleh, syarat wali mesti lelaki. Dah dibawa pandangan sekarang ni berkaitan tentang kalau perempuan tu dia menikahkan diri sendiri. Ha, menikahkan diri sendiri. Nampak? Ha, ni banyak juga berlaku ni. Ha, berlaku. Jadi akan bawa apa pandangan dalam mazhab kita dan pandang mazhab Hanafi macam mana dalam masalah ini. Ha, bukan makna sewenang-wenang ni boleh menikah ikut suka lah. Ha, eh? Jadi dalam mazhab kita disyaratkan wali tu mesti ada wali lelaki. Perempuan tak boleh menikahkan diri dia sendiri dan tak boleh menikahkan kepada anaknya. Ini kita akan sambung pada kesempatan akan datang. Sekadar itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.